dia besar sikit, dia kurus, dia tak boleh makan orang, tapi dia berbahaya. Ikan tu panjang sikit. Ikan apa? Warna biru. Ini laut ke kat sungai? Laut. Muncung dia panjang ke tak? Panjang sikit. Sikit je? Dia punya mata macam merah. Punya mata merah. Tapi dia berbahaya walaupun dia tak boleh makan orang. Bunyi dia macam mana ikan tu? Dia macam ikan yang paling kecil. Dia macam ikan bilis. Warna dia, tapi dia bukan ikan bilis. Ikan ini napa? Ikan bilis tu kecil. Ini napa? Ayah ni napa? Mana? Napa macam ni lah. Seng kancil. Yes. Hana cuba apa macam kancil. Hana kancil lah. Hana cuba aja ikan yang napa dia macam dia punya apa entah macam lain daripada kancil sebab dia Hana ada baca lain daripada kancil. Apa benda entah tadi masa kita tengok kancil depan tempat kancil tu ada tulis napa. Pasal napa tu apa lain dia dari kancil. Hana cuba tarik ikan ikan besar sikit tapi dia berbahaya tapi dia tak boleh makan orang. Nak cari kat mana? Google. Nak tarik apa? Ayahlah. Nak tarik apa yang ada cakap tadi tu? Mana boleh Google boleh jumpa macam tu? Boleh? Ya ke? Cuba. Hana nak tarik apa? Ikan paling besar je Hana taik. Tak jumpa lah ikan paling besar. Itu bukan. Dia ikan paling besar ke? Tak. Dia besar sikit. Dia besar sikit. Dia tak boleh makan orang tapi dia berbahaya. Macam mana Mika cakap? Nak aja ikan. Ikan mata warna merah tapi... Ikan. Mata warna merah. Boleh kau Google jumpa tu? Merah. Dia warna dia biru. Badan dia warna dia biru. Kan tu warna nya biru tapi dia jangan tapi dia tak boleh. Dia berbahaya berbahaya tapi dia tak boleh makan orang. Aduh, bahana yang gelap ni ibu gaulah ni, dek. Boleh makan orang. Ana tulis apa tengok? Ya, Ana tulis apa? Ana baca. Dia ada nama. Warna merah. Alamak, tu padam. Alamak, padam pula. Sebab dia tak boleh tunjuk gambar. Memang tak boleh lupa. Sebab Google dia bukan boleh type nama macam tu. Karang-karang macam tu tak boleh. Panjang-panjang macam tu tak boleh. Dia apa? Dia ada nama kuda. Dari kuda ke apa entah. Dari kuda. Barakuda. Barakuda.
Barakuda. Ada. Barakuda. Lihat ada kuda apa tak? Barakuda.